Hai semua, Assalamualaikum. Jom tengok Cik Noh nak masak tahu berlauk kali ni. Pernah viral 2-3 tahun dulu, tapi sekarang ramai yang masih suka dan ramai juga yang buat berniaga. Hidangan ni sangat sesuai untuk sesiapa yang tengah berdiet kurang karbo tu sebab ada banyak protein dan sangat rendahlah karbo. Protein tu datang daripada dua jenis tahu, daripada telur dan juga isi ayam. Kita tak letak tepung ke apa dah. Bila kita cicah tahu belauk yang digoreng garing di luar dan lembut di dalam ni, panas-panas lagi makan dengan cili kicap, memang kebabum rasanya. Sesuai buat tempahan berniaga. Okey, jom mula. Ni jenis tahu yang Cik Noh guna. Tahu putih atau ada yang panggil tahu petak. Yang ni, tahu telur. Memang sangat halus, lembut dan mudah hancur. Tahu telur ni Cik Noh guna 4 paket ni, walaupun dalam video ni nampak 3. Nanti ada tambah kemudian. Belah je 2. Dan picit keluar. Tahu putih, belah 2. Daun sup, daun sup kena ada. Kalau tak ada, memang tak berapa wangi lah. Potong halus-halus bahagian batang dengan daun sebab nanti kita nak gaul sekali. Bawang besar, Cik Noh guna setengah biji aja sebab besar juga bawang ni. Kalau suka, boleh letak semua satu biji tapi rasa macam banyak sangat. Potong dadu halus. Cili padi, okey, kalau anda suka pedas, boleh cincang halus dan gaul sekali dengan adunan. Biasanya Cik Noh letak cili merah yang besar tu, tapi habis pula. Cili padi ni letak sikit je lah, takut pedas kan. Carrot, kupas kulit. Cik Noh akan parut setengah batang ataupun lebih sikit je. Nah, lepas tu, parut halus. Kalau nak cincang halus pun okey, tapi jenuhlah pula. Telur, pecahkan 3 biji. Ini isi ayam, Cik Noh guna bahagian isi dada. 2 ketul yang kecil ni sama dengan 1 ketul dada yang besar kalau kita beli yang siap potong tu. Berat lepas buang tulang dalam 200 ke 250 gram macam tu. Potong kecil-kecil, senang sikit lah nak kisar. Ni pun tak berapa kecil ni. Sekarang boleh kisar semua bahan yang berkenaan. Masukkan telur dalam blender. Isi ayam, tahu telur, 4 bungkus ya. Tahu putih atau tahu petak, 1 kub ayam. Dan kemudian, kisar halus. Nak kisar ni, mencabar sikit lah kalau blender kita tu tak berapa power. Jangan tambah air. Kalau pakai food processor, mungkin senang sikit lah kot. Cik Noh kena berhenti tekan-tekan sikit ke bawah. Dan kisar sampai halus. Dah siap, tuang bahan kisar masuk dalam mangkuk. Adunan ni, nak kata pekat sangat tak juga, tapi tak terlalu cair lah. Masukkan serbuk dada sulah. Allah, tersembur keluar pula ha. Letak dalam 2 sudu kecil ya. Lada sulah ni akan buat bagi hilanglah bau hanyir ayam kalau ada. Masukkan cili padi, bawang besar, carrot, daun sup, garam dan gaul sebati. Garam tu boleh rasa, boleh adjust lah ya. Now, cewah now. Kita test tuang masuk acuan lompang ni. Acuan tak payah sapu minyak ke apa dah. Tuang aje. Dah okey dah ni. Dah siap masuk acuan semua? Kukus selama 15 ke 20 minit. Sementara tunggu kukus, jom kita buat sambal kicap ataupun cili kicap. Potong kasar bawang putih, wajib adalah kalau nak buat cili kicap yang sedap. Setengah biji baki bawang besar tadi, potong kasar. Cili padi, buang tangkai je. Semua bahan-bahan ni kita nak goreng. Panaskan minyak dalam kuali, anggaran 1/4 cawan. Bila minyak dah panas, goreng bawang dan cili sampai layu. Jangan sampai garing ya. Okey, dah layu macam ni, boleh angkat.
masuk dalam blender. Tunggu suam-suam sikit lah kalau anda guna blender plastik. Kalau blender yang kaca, tak apa. Kicap 3/4 cawan. Ni Cik Nong guna kicap manis. Masuk minyak gorengan tadi, sikit je dalam 2/3 sudu besar. Garam pun seciput je. Tak nak letak pun tak apa. Gula. Dan kemudian kisar hancur tapi jangan terlalu halus. Dah siap, tuang masuk dalam mangkuk. Okey, tahu belauk dah siap kukus ha? Tak melekat pun, tolak macam ni je dah keluar. Untuk salutan goreng, pecahkan 2 biji telur. Tips untuk dapat salutan yang rangup, masuk tepung jagung sikit. Tepung jagung ni je kita guna, sikit je. Dan kacau sebati. Tauhu pun dah sejuk. Bila sejuk, isinya jadi lebih kenyal lah dan senang nak goreng. Panaskan minyak. Celup dalam adunan telur. Dan goreng. Minyak kena betul-betul panas ya. Yang kembang-kembang bertali tu, tu yang best bila makan nanti. Sebab jadi kriuk-kriuk halus yang rangup. Minyak memang kena panas secukupnya lah. Kalau kurang panas, salutan tu akan jadi serap minyak, jadi tak rangup, silap-silap, dalam tu tersembul keluar kalau kita goreng lama sangat. Boleh terbalikkan. Goreng ni tak perlu lama pun sebab kan dah masak kita kukus tadi. Dah perang sekata, angkat dan tuskan minyak. Kriuk-kriuk ni atau sedak ni, jangan lupa kaut sekali. Bolehlah goreng sampai habis. Bila ada banyak sedak bertali yang rangup, memang best lah kalau makan panas-panas. Dah boleh hidang ni. Luarnya tu rangup, dalam pula lembut tapi tak lembik sangat. Just nice gitu. Cili kicap, jangan lupa. Nak nampak menarik, hiaslah dengan daun sup. Dengan cili padi. Jom, try cicah satu. Cili kicap ni memang pekat, pedas dan padu. Siapa yang tak pernah buat tu, jomlah cuba. Okey, sekian dari Cik Nong untuk kali ni. Jumpa lagi pada resepi akan datang. Bye!